ay mama justru mede mede gini dak mua ya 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 wah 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 sebentar. Hai, cek, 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 cek. Tengok kau, tengok kau, mai dia ke cuci temen jok. Tak udah, lah cuci temen dia. Mama deh, rakko mangguk deh, angkot dosut nara kongannya, nama mangguk punya, ya agak mangguk punya, hari ini kita kongjo, susu dim nabi, rakko mangguk apa? Ya, selang mangguk punya. Irang dia, kumang tu kene. Hamzah, kende. Hamzah apa? Ya, kena dia. Emang mata sila. Ayo, mai cong sila. Kuah poroma. Bukan tadi. Ya. Tungkra paruk. Buk kata lagi nak. Nak nak sekarang dia nak sekarang dia. Tak sih badan nak cuci. Ah, tu kata kan? Mama beri. Ah, napi coba? Napi tuan dia mana? Mama kepada tu kan? Macam tengah cakap tuan ada, tuan. Batu tu yang kata. Hei, nama dah tu nol eh? Wah, mak mak apa kata? Sabar ikut. Wah, adik datang jauh, orang kembang cak kembang ke? Ini Pak-san-san-san, ini kukul-ingan-de. Pak-san-an, ini kira-kira cokong-an-san-ba? Iya. Tuk-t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 u
Kalau
만디야 물에 박삼송을 조금 닦아.